Sekejap lah bujang saya pagi tau. Pagi serapan lah tu. Serapan, no. Dulu pada ni. Serapan pagi. Bocok beliau lah tau. Kenapa panjang kami sebuah tau? Karena aku mesti cinta mah. Kau bocok beliau beda lagi. Tunggu-tunggu udah ngecah, nak banyak kira suara deh. Hey guys. Dolok. Harap penyinta mampan juga lemah itu. Coba liau enggak, nama ada. Pecah ke dolok, nak tak? Hey guys, kami kan apa panjuak tak? Nama panjuak kerak, ngau, panjuak, macam ni. Kita baru. Apa bisir ni sebab saya? Duh. Masalah. Air deh. Bisir dan memang boleh lawak dah. Nak bawa. Dah. Saya pun dalam. Sikok leh kali dia. Boleh meh. Kita buka tu dah. Ini kita ke pakil. Pakil Datuk, duduk belakang. Nah, dari bawah kita. Cuba beliau. Okay, baru ya cuba beliau ngau apa panjuak apa gitu guys. Karena aku bisa jinta panjuak kami semua. Kita aja guys. Kami sebuat ngabah bubung kerak dulu pagi tu. Hari Minggu guys. Ngarak kursi boleh mai mesti nyentak. Sabar mai tu. Ah. Ni yang kian. Au. Ya, mesti jalan ke. Mun kerak lah tu nan. Tau lah. Kau? Karok lah nyok. Karok ni? Oh, nama bubuang nak nyok lah. Ni kan lah. Bedau tertegi. Nanti karok kita dah. Kau punya kapal karok nyok nak di tau. Karok nyok nak di tau? Nak pernah karok bubuang. Kita hanya ada karok. Ada kerak ada lah. Apa ya? Anak banyak kira lah. Tupai. Okay guys, serapan dulu pagi tau. Cuma beliau tinggal berkita dan padahal kebeli kerak lagi. Cuma beliau nak kau. Naga kerak. Kalau empai bisa kerak bubuang kami tau. Ah, menua tu naik kerap. Ada? Okay, udah tahu kita ngebahas panjo babi. Kosong, eh kosong. Nalai boleh panjo kerap kami sebab tu. Udah tahu ngebahas panjo babi. Namanya kio dekian lah. Kian ah, pedak panjo, guys, cinta panjo. Kian lah.
Sudah, ada bekal, bisa bekal tau. Coba kabar op. Coba bekal kaki orang, tanah minyak ya. Tidak apa, bang. Duit apa cepatnya? Ini? Ya, duit deh. Kena cinta penjual. Anu coba gua nak guna ke? Nak guna. Pompa cinta ke? Ini degau. Ini ada macam degau ke tu? Tengah jauh tu. Sabarlah, sabar. Kau sawit tu kumpul kebaik, kumpul bubuk. Kumpul bubuk? Hmm. Oh, nak beli umpan lah. Dia setiap. Dia tak bukan memang tahu punya kumpul bubuk. Itu lah. Ya, nanti hidung nak lupa. Nah, dah. Tinggal. Betul. Nada. Bela, betul. Oh. Bukan itu nengok kita harga. Bela, ini penyo. Itu. Nanti jangan. Ini buat kian ya. Ini gila. Kian? Kian? Apa kian? Ika baru. Tuh, lah sepanjang waktu nanti ni tak kian. Awal ni yang lepun lah. Ni yang penyian. Oh, pedih ni. Pedih. Ada apa ni pak? Nih, nak tarik. Kita boleh nak. Oh, kian. Mana apa ni pak kak? Kian. Kau tengah. Ini? Tuh jarak, tuh itu ini. Buka kawit. Cepulau, belum mana. Belum kampung. Ah, oh, kau coba beliau nanti pakai tau. Nale mansa panjuk kami tau. Ya. Sete benyen. Nak no, sembunyi dah. Tingkas tau dia. Kedua. Nak kayu tingkanya. Kayu cepat. Saya berkau nak berkau kaki ya kan? Ada. Tingkat tadi. Kerok kini patut. Aduh baru. Selalu tingkah lah tau. Tau. Mana nak tuan tupai? Tupai. Hmm. Kau ada muat sangka tupai. Sangka tupai aku subak lah tak. Ya. Tinggal retek ke panjuak. Panjuak babi. Okay. Kata kian aran. Nikai dah. Mesti kan nikai. Jawa kata kian. Ha. Nama naik munyi. Kan nak tak air. Kita buat lah. Ha. Amin. Oh, kian. Kata ke, kata ke. Punya dia babi tu. Kena punya babi dah. Ngot, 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 ngot. Nak tingkah. Nak tingkah? Umpan dengan buah nyewa guys. Bunyi nyewa segala. Nyak lah, panjok kami sempat. Harap ke
Nggak pas kedua hari lah bisa boleh meh. Oke, okay, nanti boleh panjuk kami itu. Panjuk bubuang nanti boleh. Kita tahu. Pai bisa rezeki meh nanti. Okay guys, tak itu saja video kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kami pasti. Banyak boleh sangka. Sangka tupai.